Berhenti. Encik. Nak cik, ke mana? Saya nak pergi ambil isteri saya, cik. Tak isteri lesen? Cik, minta maaf, cik. Lesen. Minta maaf, dah tahu dah lah. IC ada, cik. Lesen saya dah mati, cik. Ah, saman. Ah, ada saman pula hari ni. Tak apa. Berhenti tepi tu, lepas tu datang dekat saya. Bagi IC dulu. Okey. Nanti kau lari pula. Saya baru nak lari, cik. Tengok muka pun tahu. Okey, cik. Depan ni, cik. Berhenti tu, lepas tu datang dekat saya. Ada, cik. Berapa lama dah lesen mati? 3 minggu juga, cik. Hei, tak sempat, cik. Tak sempat. Kalau jadi apa-apa menyusahkan ni pengguna jalan raya lain. Berhenti. Berhenti. Ya, cik. IC lesen? Alamak. Saya tak bawa dah, cik. Ha? Saya nak cepat ni, cik. Saya nak ambil orang. Tak ada lesen. Berhenti tepi. Baik, pandai-pandailah awak tu. Jalan. Cik, berhenti tepi. Berhenti depan tu, belakang kereta saya. Awak pegawai ke saya pegawai ni? Cik, tapi dia sama macam saya, tak ada lesen. Lesen mati? Hidup, cik. Cuma tak bawa je. Tak bawa. Dia tak bawa. Sebab saya nak cepat ni, nak ambil orang. Dia nak cepat. Tapi bukan ada atas kalau tak bawa lesen pun kena juga kan? Ya. Yeah. Okey, lesen lah. Saya tak bawa lesen, tapi hidup lesen. Cik, lepas ke tak? Tak boleh lah. Mana boleh tak bawa lesen? Pulak dah. Tapi dia... Macam mana nak yakin yang dia lesen hidup? Tahu, saya tahu. Lesen hidup kan? Hidup. Lesen saya hidup, cuma saya tertinggal je sebab saya nak cepat. Jalan cik. Okay, tak apa. Saya cik. Maafkan, tak apa, tak ada hal lah. Terima kasih. Jumpa lagi ya, cik. Terima kasih, cik. Jumpa lagi tau. Okey, apa? Tapi nak pergi mana? Nak pergi mana? Saya nak ambil orang. Dia nak ambil orang. Awak sekarang ni rotate kereta hidup ke tak? Tak, cik. Saya lambat ambil isteri. Nak ambil siapa? Saya nak ambil suami saya. Oh, boleh pula lepas. Saya nak ambil isteri. Apa beza dia? Dah kahwin. Dah, cik. Saya nak ambil suami saya. Berhenti tepi. IC dulu. Nanti kau lari pula. Lagi dia, cik. Saya tak bawa IC, cik. IC ada tu. Ambil kunci dia, cik. Tak boleh percaya, cik. Orang zaman sekarang. Oi, penipu. Kata tak bawa. Cik, dua kali zaman, cik. Cik, tipu pegawai, cik. Cuba menipu pegawai, ya. Awak dah lukakan hati saya, tau. Awak tak tahu saya letak harapan, tau. Saya ingat awak single. Saya lepaskan awak, jadi saya ingat awak single, tau. So, berhenti tepi. Awak dapat saman lebih. Awak satu, tiada lesen memandu. Lesen memandu cik, mati. Cik, jangan, cik. Dan juga memberi harapan palsu kepada pegawai yang jiwa kesorangan, kesunyian. Cik, jangan nak macam tu sekali, cik. Awak lah ni. Sebab awak lah. Awak dengki, kan? Kenapa saya dengki pula? Awak dengki. Saya kena saman awak sebab dengki, Kenapa saya pula? Semua sebab awak. Dengki,